guys, welcome back. So, hari lagi sekali ya, kita akan review skin Ducati. Lagi satu skin dia, skin Benedetta. So, saya dah dapat skin Benedetta. Marilah kita review, tengok macam mana pandangan Benet. Mana Benet? Oh, sudah guys, Benet hilang lah guys. Oh, sudah. Gone. Ya, slow. Benedetta kat mana? Kira dia tak wujud dalam ni dah. A few minutes later. Okay, inilah dia skin terbaru Benedetta eh. Benet moto. Oh, isek kau obonya. Itu je. Dia bawa motor sini, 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 sini. Keluar logo Ducati, dah. Go, go, go. More passion, more energy. Oh, garangnya kau. Tak sabar, tak sabar, guys. Kita review terus. Okay, guys. So, kita dah masuk dalam game, eh. So, skin terbaru ni. Panigale 4V4S. Apa nama kau ni? Tapi ini ada skin terbaru Benedetta Ducati. Dia punya hero dia pun bergerak-gerak tau. Gitu macam kena tiup lagi no. Padahal tak bergerak pun dia wayang lebih. Anyway, thank you juga Muntun untuk sponsor skin ni. Memang terbaik lah Muntun eh. So nanti kita akan tengok dalam game macam mana efek dia. Adakah macam bau-bau skin-skin legend ke? Sebab Ducati ni ini collab je guys. Kita tak tahu dia epic ke legend dia collab je. So dia nama Ducati. Welcome to Mobile Legends. Hey, mana motor kau? Eh, begini efek dia guys. Kuhru. Panigale. Susah nak sebut. Terpaksa retri. Wah, hajur. Terpaksa retri guys. Oh, bila kita charge tu SK1 kita ada keluar nombor 1 tau. Mesti kita tu. Ah, no, nombor 1 tulis. Mantap. Sini kau. Oh, banyak gaya jadi eh. Sini kau. Sini kau. Pecah dia. Hop. Mantap. Tak buat. Bagilah chance nak hidup. Nervous. Eh, si debab ni. Apalah masalah dia, guys. Mencuri. Apa? Tunggu. Dia sedap dia, guys. Dia seronok dia main cuik-cuik tu. Untuk mana? Yeah, boy. Ah, boleh rasa. Boleh rasa guys. Budak nak kena guys. Hop. Ah. Itu dia guys. Saya kompis lah skin satu. Dia datang guys. Budak debak dia datang lah. Dirancang untuk memenangkan kompetisi. Oh, sakit kau. Okay. Tak apa. Itu cara main dia ya guys. Okay. Mungkin lah kalau korang pakai skin ni kan. Mungkin kena main beberapa game nak bagi biasa. Kau ni memang meminta. Ha, tu dia. Okay. Datang! Kita datang! Tak sempat guys. Mati dia guys. Sakit! Sakit. Serikan susahnya. Ah, PC dia pening. Saya pening kau.
menyingkir dari jalanku. Boom. Ah, bodoh gas tu. Nope. Nope. Benda apa itu? Hei! Acaku. No! Tidak! Tidak, guys. Tidak, tidak tenang mati. Mantap! Oh, selamat, guys. Selamat, selamat. Yo, oh my god, saya fikir saya ada skill satu hati aku! Yoi! Cantik! Mantap! Mantap! Review skill, guys! Cantik, cantik. Memang terbaik. Team saya memang terbaik. Memang terbaik. Team saya memang terbaik. Terbaik. Eh! Ah, padam, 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 padam. Marah, marah, marah. Marah ni. Sikit, sikit, sikit. Mantap, mantap, mantap. Selamat. Selamat. Selamat, selamat, selamat. Cucu, cucu. Masih baik ada Angela, guys. Hey, saya minat bagaimana Angela ni. Menyingkir dari jalanku. An ally has slain Lord. Saya tak ada hit-tree, guys. Tapi saya dapat. Nasib baik tu. Nasib baik tu. Dia macam kita ni. Nak masuk ni. Seram ni. Saya bukan buat DVD fan ni. Ini kalau saya masuk, saya mati ni. Ya tu. Siapalah. Tapi tak apalah. Kita dapat. Saya tahu. Tapi patut tak masuk ni. Kita macam throw game tu. Tapi sebenarnya kan, kalau saya buat item tank kan, dah lepas lah sebenarnya. Kalau saya buat sustain kan. Tapi korang pun faham kan, dah lah tu nombor kita tengok orang main jungle tank. Takkan review skin pun nak pakai jungle tank betul. Eh, kita buat jungle damage. Tapi lembik lah. Lemak dah gaduh. Dah gaduh. Aduh, tak sempat kan. Another. Wih, serius lah. Another. Aduh, kan tiga orang mati guys. Okey. Macam mana ni? How? Woi! Woi, tak lawak! Duh! Mati seorang-seorang! Tidak, tidak! Kita akan tahan! Yo! Mati macam tu je, guys! Tak sempat nak ulti! Okay. Review skill dah sampai ke ni? Bolehnya ke mati macam tu ke? Seorang mati, seorang mati, seorang mati. End. Itu je. Aduh, ruginya. Kita sikit lagi doh nak menang. Oh, dah dapat Angel lah sayangnya ke, tapi tak apa guys. Okay, so kita akan tengok di bahagian emblem dan juga item. So saya buat semua full damage. Sebenarnya saya boleh main sustain. Tapi macam saya cakap tadi, dekat tournament kita dah tengok jungle tank. Sikit-sikit jungle tank. Kau mesti bosan, mesti mengantuk. Jadi saya main jungle asasi tapi lembik. Kena gigit mati. Kena gigit mati. Angela masuk pun tak guna. Jadi saya pakai inilah dari tadi ya. Inilah setting saya tadi untuk main jungle damage. Damage memang kuat guys. Sekali cucuk rebang bulu semua. Tapi masalah lembik. So korang pakai emblem asasi. Kalau korang nak cuba tak salah, tak ada masalah. Lepas tu ini item dia last kali immortal. Ataupun tak, kalau nak cukup damage lagi, buat malefic raw. Ah, okay. So sampai sini saja. Anyway, terima kasih semua yang dah menonton. Thank you juga yang dah like, subscribe. Yang mana belum subscribe, boleh subscribe saya dulu. Dan terima kasih guys. Jumpa dalam next video semua. Bye bye. Should be